Bagi menarik lebih banyak penganjuran sukan bertaraf antarabangsa, Kerajaan Negeri Johor akan melancarkan pelan induk sukan untuk tempoh 3 tahun. Jelas Menteri Besarnya, Dato' On Hafiz Ghazi, pelan induk sukan itu merupakan antara agenda utama yang akan dibincangkan oleh pentadbiran beliau. Sehubungan itu, penganjuran sukan berbasikal amator LITAP Malaysia pada 4 Jun ini merupakan antara acara sukan antarabangsa yang dilihat mampu memberi impak tinggi kepada ekonomi, pelancongan dan gaya hidup sihat kepada rakyat Johor. InsyaAllah kita akan melancarkan Sports Master Plan dan antaranya ialah program-program international seperti ini. Kita akan buat sekerap mungkin because it has an economic spillover effect, especially for the tourism sector and also for sports, insyaAllah. Pantai Desaru dipilih untuk menganjurkan perlumbaan tersebut selepas ia dianjurkan di 20 buah negara seperti Thailand, China, Perancis, Meksiko, Brazil dan Australia. Setakat ini, LITAP Malaysia sudah menerima 3,200 penyertaan. Sebanyak 5 kategori bakal dipertandingkan membabitkan 2 acara iaitu 140 dan 60 km.